Motivasinya adalah sesuatu menyebabkan mereka bertindak. Kenapa kita makan ubat? Sebab kita fikir kita nak. Itu yang memotivasikan kita. Kena nak jadi baik. Kita mula puas sekarang. Okey, saya tuang. Kita tuang sikit dan bagi tu. Kalau siapa? Ya, okey. Saya lepaskan. Saya lepaskan bagi tu. Makan pot-pot. Saya lepaskan juga bilu tu. Saya tuang lagi. Pegang ke pot. Pegang lagi. Saya lepaskan. Okey. Alamak. Rasa macam banyak. Ya, lepas. Saya lepaskan. Saya tuang lagi. Tuang lagi. Saya tuang lagi. Saya tuang lagi batu. Alamak. Oh, dah rasa tangan awak. Ya, lepaskan. Saya tuang lagi. Saya tuang lagi. Tadi tu boleh nak penuh lah. Oh, dah rasa alamak. Jauh ini dah. Dia tak tahan. Jangan lepas. Tahan. Saya tuang lagi. Makin lama makin penuh. Awak dah rasa tangan macam nak tengok pun juga. Tapi dah lepas. Okey. Tuang tu alamak. Dah penipah-penipah. Pegang. Jangan lepas. Saya biar awak pegang. Pegang kuat balik tu. Pegang balik tu. Saya nak bagi awak lepas. Awak yang lepas. Siapa-siapa yang nampak awak lepas, saya denda. Pegang. Siapa pun lama pegang, kita bagi hadiah. Okey. Pegang balik tu, okey. Jangan lepaskan. Dan jangan lepaskan balik tu. Pegang. Pegang apa pegang? Pegang. Saya nampak dia yang mulai tangan lagi segar tu. Saya nampak dah. Saya nampak dah. Jangan lepas. Dia mula kadang-kadang dia goyang lah. Ada orang awak ni kadang-kadang dia goyang lah. Ya, muka dia pun dah betul dah. Haa, tahan dah. Hari ni! Hari ni! Saya mesti! Saya mesti! Fokus! Fokus! Serius! Serius! Bertenaga! Bertenaga! Yes! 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 Dan selalu bernafas dengan bernafas. Bila bernafas dengan baik, oksigen masuk ke otak dan mengutur. Kalau tak bernafas, mengantuk ke dalam. Ketiga, mesti ada. Baik, siapa terlibat sekarang, mesti ada cita-cita.